Bismillah. Bibik dah bakar dah ni ke? Bibik tolong Saya bakar ni lagi. Letak letak tiga. Tiga. Ha, tiba lagi saya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tak sempat tengok ni. ha. Okey dah. Dah bedak sikit. Dah genju sikit. Kita cermin lah ni. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Rabi syurah li sadari wa yasir li amri. Wahul uqdatan li sani Yafqahu qawli. Hari ni hari Sabtu. Saya tak tahulah siapa yang dah berpagi-pagi ni. Saya nampak nama Pok Nik Salwi. Thank you for watching Pok Nik. Pok Nik dari mana? Terengganu ke Kelantan? Selalu Pok Nik, Pok Nik ni kan? Pok Nik. Wah, Terengganu ke Kelantan ni saya tak tahu. Ila Tomin, thank you. Reban. Ah, tengah tag ke tu? Thank you. Thank you share Umi Izan. Masuk-masuk dah share. Terima kasih banyak. Wah, Umi Izan. Semua dia share. Terima kasih banyak Umi Izan. Saya baca nama penuh sikit sudah nama dia. Umi Izan Inara. Thank you so much. Hmm, saya dah baca doa belum? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sadri wa amri. Wahlul uqdatan milisan Waalaikumsalam Ruzana Ali. Saya sambil-sambil. Waalaikumsalam Rosmaya. Pagi Nur Asia Wahab. Uh, Atikah Muhammad Razmi. Watching. Thank you. Saya tengah nak buat kopi. Semalam lupa buat kopi. Sambil-sambil kita, okey? Waalaikumsalam, Siti Norin Ismail. So, tajuk hari ni apa? Tentang hati. Kan? Kita cakap tentang hati sikit. Hati ni dalam sangat tau. Berat topik ni. Tapi, saya cuba ringankan, okey? Saya cuba ringankan. Nak bagi orang awam macam kita ni. Saya dan kalian, insyaAllah. Mudah faham. Tak apalah. kita kita benda berat kita mudahkan. Yang penting faham. Bila dah faham baru kita boleh hayati. Ha nak cakap boleh buat buat tang mana hati kan. Nak buat hati tang mana? Hayati. Hayati kenapa kita kena baik hati. Okey? Hai Cik Abdul Latif. Thank you so much Cik Abdul Latif adalah pembekal cermin mata saya Sifu dan juga semua anak-anak sebab kita orang ni memang hidupnya menengok Uh, komputer. Menengok laptop. Oh no, siapa nak kecil je. Sorry, saya bersusah-susah memicik air panas. Hmm, dah susah tu. Bismillah. Tak baca bismillah. Okay. Uh, Mani, saya nak air, saya nak tin susu cair boleh? Okay. Waalaikumsalam Hashima. Abdullah Sibil. Waalaikumsalam Ani Anissa. Saya sekadar melihat siapa yang saya ternampak pagi-pagi ni eh. Kejap lagi masa dah bercakap nanti. Saya laju je kan bercakap. Tak sempat nak tengok siapa yang tengok saya yang pagi-pagi masuk. Siti Nur Aini. Waalaikumsalam. Daripada Europe. Ah, Nurul Muhammad. Buat apa kat Europe? Kat bahagian mana? Share lah dengan kita. Belajar ke? Kerja ke? Berbisnes ke? Ada meeting ke? Kursus ke? Sebab jarang orang daripada Eropah ni tengok-tengok saya ni. Terus daripada Thailand, Filipina, Vietnam, Singapura, Brunei, Sabah Sarawak, Indonesia. Mana? Hadir tak? Dari beberapa negara tu. Ah, Kak Di. Waalaikumsalam Kak Di. <laughs> Kak Di cikgu sat dialah cikgu bahasa Inggeris Sekolah Kebangsaan Kampung Tenang. Saya baru balik dari sekolah lama saya semalam masya-Allah. Kak Di sekolah dah cantik dah. Cantik sangat. Lepas tu ada tulis apa? Sekate. I love sekate. Cantiklah word tu. Saya tak faham. Saya kata kenapa sekate tu bang? Najib yang pandai kat di. Sekolah kebangsaan tenang. Ya ke kat di? Sekate. Betul? Sekolah kebangsaan tenang. Waalaikumsalam Aimi. Waalaikumsalam siapa lagi tu? Amira. Amira cikgu-cikgu ramai masuk pagi ni nampaknya. Ya hari ni tak sekolah ya. Amira Muhammad Ali. Ya. Oh susu cair dah habis eh. Hmm tak apalah. Ah uh, mani bapak ni je bak arang. Tak apa, saya selalu minum air. Ni. Ni favorite saya. berkotak kotak-kotak atas meja tengah masak hari tu masak sup daging guna guna moza apa notsa, anu notsa. So kotak dia tu ada atas meja. So ini kopi saya, saya sarapan setiap pagi, saya dah ambil kopi ni lebih kurang berapa tahun ah, bertahun-tahun lah. Bertahun 5 tahun ada rasa. So saya suka minum dengan uh, susu cair. Kalau tak ada susu cair, it's okay. Saya tunjukkan kalian. Kalian eh. Saya tunjukkan korang. Apa yang saya selalu minum. What's that? Apa ni? Siapa tahu? Pagi. Oh, saya dah ni. Thank you. Korang pagi-pagi dah ramai. Masya Allah. Bagusnya. Seronok saya. Ramai yang berpagi-pagi. Seronok-seronok. Kita geng. Rosni Ji, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Azriani, Intan, Lina, Waalaikumsalam. Kejap. Saya buka. Ini apa? Ini ialah. Ini ialah jamu serbu. Nak tengok? Hmm. Jamu serbu. Tidak ni. Kan? Jamu serbu. Sedap. Bismillah. So, kita letak kopi ni. Tara. Orang nampaklah bersepah rumah aku. Kopi ni kita letaklah satu sudu jamu serbuk. Saya ada waktu waktu saya lah minum jamu ni. Saya tak selalu pun. Saya senang eh. Kalau nak ikut cara saya lah. Apa-apa yang saya makan, yang saya minum, yang saya buat, yang saya cakap insyaAllah. Saya akan cuba sederhana. Sederhanakan seminim, semaksimum yang saya mampu semampu saya. Saya akan cuba sederhana. Contoh jamu ni kan dah lama tak minum kan? Ha, kita taruh lah. Selalu saya minum jamu ubat periuk. Kat mana kita nak lepak Tapi kolam. Korang yang nak masuk pagi-pagi tentukan kat mana saya nak bercakap. Dang, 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 adang -dan -dan inun. Daripada mana ya? Eh? Waalaikumsalam. Holiday kat UK. Masya Allah. Alhamdulillah. Happy holiday Nurul. Semoga seronok. UK apa khabar? Panas, sejuk. Berapa cuaca 18 ke negatif negatif 2 ke? Kita duduk mana eh? Kita duduk bawah nak? Cari tempat. Kita duduk dekat sini. Ha gitu. Thank you. Siapa cakap saya cute tu? Azah. Thank you Kak Azah. Malu lah saya Kak Azah. Tak ada cute nya Kak Azah. Tapi amin amin. Doa kan? Terima kasih doakan saya. Saya mengharapkan menjadi cute. Kalau korang nampak lah eh. Siapa kenal saya kat MRSM. Siapa kawan-kawan matrik saya. Tahu lah macam mana dulu saya cute. Kan naik. Bukan. Bukan naik angkat bakul. Dulu kulit tak ada masalah. Dulu saya tak ada masalah kulit. Plus saya dulu pun. Kurus. Berapa je berat. Makan pun tak banyak kan. Hormon pun tak banyak lagi. Kan paling-paling masa anak darah ada sakit. Senggugut je lah. Lain tak ada insyaAllah Oh gastrik hmm. Ada gastrik lah, aku orang Tapi insyaAllah waktu dulu comel dulu Jangan tanya sekarang Sekarang yang macam korang nampak ni lah Halia oh, ah, yeah, ya, yeah. ya. Saya pun taruh halia juga Puan Aziza Kadang-kadang kita Kak Aziza kita gila-gila Kalau halia hari ni dah Kadang-kadang besok kunyit Kadang-kadang macam hari ni Bismillah Sedap um, Oh terima kasih Bik sini Bik Thank you, baby. Okay, ni. Wangi kan? Wangi sangat. Saya suka. Morning, Lia Wahab. Ha, nasib lah kau saya tak nampak nama. Sorry. Masya Allah, pagi-pagi semua dah ramai-ramai. Wah, saya rasa macam bangga lah hari ni. Hari ni hari Sabtu tau. Selalu hari Sabtu, tak ramai tau pagi-pagi -pagi, kan. Ni Pagi Sabtu, Risnayani, Yani. Jamu betul. Okeylah, kita mulakan eh. Minta maaf eh. Faktor umur dah kita ni. Ah, ya betul, murat triple. Sama lah, saya lagi setahun nak 40. Tang mana lagi nak cakap muda tak ada maknanya. Oh, dang adang dari Sabah. Thank you. Saya Sabah bah. Ramai saya jumpa orang Sabah yang positif. Dan diorang menjaga adab. Walaupun sebenarnya tak adalah diorang pun uh, orang Islam, kan? Tapi itulah bila nak kata adab akhlak ni, semua manusia ada fitrah dia beradab. Fitrah dia beradab. Fit, kurang ajar tu bukan fitrah kita. Allah cipta kita ni, apa fitrah kita benda yang baik-baik semua. Macam mana macam mana nak tahu kenapa kita kenapa puan Izah cakap macam tu kenapa fitrah kita yang baik-baik? Memang sebab bila kita dulu waktu dalam perut ibu kita keluar aje, kita suci bersih tau. Semua sum, semua bukan semua semua baby yang baru lahir suci bersih yang mencorakkan anak itu siapa kan mak nak jadi majusi ke Islam ke nak jadi aa, nasrani ke dan sebagainya ataupun termasuk juga nak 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 pandai ke nak tak pandai ke nak nak rajin ke nak malas ke kan ibu bapa ibu bapa Allah bagi tanggungjawab pertama untuk mencorakkan siapa anak kita termasuk ke mana kita nak hantar anak kita belajar. Sampailah nanti dia bertemu dengan guru-guru pendidik yang baik, yang bagus. Yang apa nama dia? Mursyid. Ha, tu makan masa lah. Tapi Allah tahu niat kita. Ha, nak cakap pasal hati. Allah tahu hati kita nak apa. Allah tahu kita ni lahirkan anak kita nak apa sebenarnya pada anak kita tu. Ah ya, yeah, saya minum kopi campur jamu. Kopi saya memang ada campur apa-apa sebab actually, actually nak beritahu lah. eh, saya ambil. Sekejap tau. Ini ilmu best. Korang boleh amalkan. Okay, ni Terima kasih tunggu Ni Apa ni? Suami so, saya dia share malam tu Ini bukan bulletproof Tapi pandai dia Dia brandkan uh, Ni adalah minyak kelapa dara Minyak kelapa dara dekat Malaysia pun dah banyak Saya paling suka minyak kelapa dara daripada Phuket, Thailand Sebab minyak kelapa dara dia harga tak mahal Tetapi tiada bau So kita senang minum macam tu je So antara minyak kelapa terbaik ialah bila minyak kelapa tu tak ada bau. Thank you link babe <laughs> Saya nak sebut tu Link bebe ke link babe Love dia bagi kat saya banyak-banyak Korang belanjalah love Korang jangan lupa eh Tekan button share Saya kadang-kadang lupa nak ingatkan uh, Ni adalah minyak Kami saya beli dekat Bulletproof is daripada mana eh US Daripada mana Seattle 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 US kan Geografi saya fail sikit So kita tuanglah minyak ni kat sini tak payah banyak. So kita boleh minum minyak tapi tak rasa loya. Masuk dalam kopi. So nanti kalau korang saya susah nak tunjuk. Nak tengok tak kopi saya jadi macam ni? Okay, ni kopi saya. Nampak tak minyak? So kopi saya berminyak. Thank you. Iza Iza dari Melaka. Oh, Iza dari orang, orang Melaka. Tempat yang paling best saya pergi sebab makan dia sedap. Okay, sudah so dah boleh eh. Tu saya share sikit-sikit. Kadang-kadang jamu, kadang-kadang minyak. Macam minyak ni selalulah pagi kadang-kadang tak pagi malam. Bismillah. Allah. Kak Iza hari ni saya dapat tawaran masuk kerja tadika. Saya tolak sebab tak sedia. Izati, Izati nak jadi uh, guru tadika sebab apa? Yang pertama tentulah sebab nak ada pendapatan kan? Nak sehari hidup betul tak? Kita kerja ni untuk sehari hidup. Tetapi memang rezeki kalau kita dapat kerja yang kita suka. Saya dulu tak nak jadi cikgu tau. Uh, tapi sebab bila saya dah banyak menganggu Dan sepanjang pengangguran saya tu Saya menganggu lebih kurang 2 tahun tau Lepas habis ijazah Sepanjang pengangguran saya tu Saya dah mengajar lebih daripada 5 ke 6 sekolah uh, Sebagai guru ganti Dan gaji yang lumayan Kerana ijazah satu hari kita dapat Waktu tu lah lumayan eh Waktu tu uh, ni 39, 23 tolak. Lebih kurang 16 tahun lepas macam tu satu hari or, ijazah dapat bila mengajar 50 ke 60 ringgit. Sebab bila guru ganti ni gaji per day. Kalau so, saya cuti hari ni so gaji tu tak dapat hari ni, okay? So lama-lama saya rasa macam seronoknya jadi cikgu. Sebab apa tahu seronok jadi cikgu ni? Jadi cikgu ni dia seronok sebab kita hari-hari kita ber customer kita adalah anak-anak syurga. Customer kita adalah ahli-ahli syurga kanak-kanak macam saya sekolah rendah, of course lah semua budak tu tak ada dosa. Kan? Jarang kan budak yang umur 12 tahun dah period ke dah akil balik kan? So, saya anggap semua kat sekolah rendah tu, semua ahli syurga. Kita ni je tak tahu lagi sebab kita dah akil balik dan kita dah menanggung dosa sendiri. Anak-anak belum. Tapi seronoknya dengan anak-anak ni, kita marah dia tak terasa. Ni tentang hati tau. Eh? Nak cerita tentang hati tu, pergi tengok hati kanak-kanak pergi tengok hati anak kita. Kita marahlah dia macam mana pun. Kita dah menyesal habis ni. Saya dulu-dulu eh, waktu saya guru, ibu muda. Ibu muda eh. Umi muda. Tak dapat kawal perasaan eh. Pukul anak apa semua. Ui menyesal dia. Nak cerita kat orang tak tak tahu macam nak cerita. Allah aja tahu menyesalnya. Rasa hinanya saya sebagai ibu yang tak sabar. Macam-macam perasaan. Antaranya saya tanya Kak Di tu saya pernah tanya dia Kak Di ni antara guru garang eh Dia kakak saya Kakak Kat kak sekolah kakak lah Kak Di ni antara orang saya tengok garang Tapi Saya sayang dia Dan saya tengok ramai sayang dia Saya kata kenapa orang garang Yang memang kalau dia cakap tu Dia cakap je lah Kau ada tahu Izan kau ni kenapa gemuk macam ni Jaga makan Contoh Dulu kita kanak-kanak yang tak matang Zaz Eh Tetapi bila saya dah berdah matang eh saya fikir balik Saya fikir kenapa sampai sekarang Allah masih Kuatkan ikatan saya dengan Kak D Bukan Kak D je ada beberapa sahabat lain lagi Yang grup-grup kita ni adalah grup-grup Kalau nak cakap tu kita just cakap je Rupa-rupanya apa eh Kak D ni orangnya hati ni sangat bersih Hati dia penuh kasih sayang kalau dia datang rumah saya, saya memang kadang-kadang adik yang kurang ajar tau. Kak Di tak sempat masak Kak Di Padahal Kak Di datang dari jauh ni Daripada Labis tau Pergi keluar Adik kau ajar nak ceritanya tu Kak Di tak sempat masak Kak Di Macam mana ni Kak Di Kan Kak Di masak kat dapur tu Dah jom kita masak Kak Di kata So dia teman saya pergi kedai Kata-kata kau nak masak apa Zah Mi hailam ke mi bandung Simple Kak Di Yang penting kenyang Dah jom pergi kedai Pergi kedai kita masak kat dapur Kita makan ramai-ramai Ya Allah mana nak cari mana nak cari orang yang tak judge kita macam tu? Kan kita ni setiap orang banyak banyak salah kan? Banyak kesilapan-kesilapan yang kita buat. Mana boleh lari kita? Kan? Walau macam mana pun kita nampak orang tu baik ataupun orang nampak kita baik. Demi Allah, tuan-tuan, takkan kita Allah bagi lari dari kesilapan. Kenapa? Sebab pertama Allah tak nak kita rasa baik. Allah tak nak kita rasa bagus. Allah nak kita sentiasa rasa berjaga-jaga. Allah nak kita rasa sentiasa takut. Takut dengan neraka, takut dengan takut kita jauh dari Allah. Kan? Bila kita tak tak buat silap, kita akan rasa macam oh kita adalah insan terpilih. <laughs> kan? Kita rasa insan terpilih, insan paling terpilih dalam dunia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun buat silap pun Allah izinkan baginda buat silap sehingga ditegur dalam al-Quran. Kenapa? Kan? Apatah lagi kita, kita orang awam. Kita orang awam. Ni saya tak cakap bermakna kita. Ah okeylah buat silaplah selalu bukan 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 bukan. Ni kita tak cakap tentang kita sengaja dan suka-suki nak buat silap eh. Suka-sukilah nak buat dosa. Inilah macam pahala dah banyak lah semalam hari ni nak buat dosa. Tak. Jangan salah faham tolong. Kita kadang-kadang kita rasa itulah pengetahuan yang kita ada. Kita rasa itulah yang kita rasa. Kita ingat benda tu betul. Kita ingat benda tu baik. Kita ingat benda tu akan memberi kepada ataupun membawa kepada kebaikan di masa hadapan pada jangka masa panjang. Lalu kita buat benda tu hari ini. Lalu dah adalah orang-orang keliling kita yang terasa dengan apa yang kita buat. Sebenarnya kita tiada niat. Ada tentang hati ni. Sebenarnya apa yang kita buat, apa yang kita cakap tu, kita niatkan, kita rasa benda tu betul. Kita nak bagi orang menjadi betul. Mungkin cara dia, kita tak tahu, oh rupanya cara dia salah. Oh rupanya cara yang kita buat ni tak sesuai dengan semua orang. Lalu kita bela belajar. Kan? Adalah jadi, adalah kesan-kesan yang tak bagus kita nampak tu nanti. Kan orang kecil hati, orang jauhkan diri dari kita, betul tak? So, apa yang kita kena buat waktu tu? Belajar. Kita belajar saya selalu cakap dengan Allah, ya Allah saya tak tahu apa-apa ya Allah. Bagi saya tahu ya Allah. Bagi saya petunjuk, hidayah apa yang terbaik. Dan saya yakin. Saya yakin siapa yang ada hati yang ataupun siapa yang selalu usahakan hati yang bersih eh, Allah akan bantu dia. Allah akan bantu dia bagi tahu bagi ketenangan kat dia. Allah akan jadikan dia uh, lagi, lagi rapat dengan Allah dari segi apa lah apa pun lah. Bila contoh kita nak minum Kita ingat Allah sedapnya Air kopi Allah bagi Bismillah Kita masih ada nyawa lagi hari ni Saya masih lagi boleh berjumpa dengan korang Kan? So Jangan pernah putus asa Dengan kesilapan yang kita buat dalam hidup Sebab Allah nak tolong kita Supaya kita tidak merasa bagus Once kita rasa bagus Kata Syekh Zainul Asri Cepat-cepat istighfar Astaghfirullah, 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 astaghfirullah Apa aku ni? Kan? Cepat-cepat istighfar Sebab kita mungkin dalam bahaya Bahaya apa? Bahaya penyakit hati Eh? Bahaya penyakit hati Terima kasih banyak yang masuk pagi ni Hafizah Ali, waalaikumussalam. So apa lagi yang saya nak share tentang Kak D ni? Ya, itulah dia Saya dah berkawan dengan dia Saya kerja 20... 20... 25 tahun saya dapat kerja dekat Sekolah Kebangsaan Kampung Tenang. Semalam kami datang sekejap sampaikan bantuan kepada uh, apa orang kampung yang kena banjir. Dan sangat seronok jumpa orang kampung. Diorang semua kenal saya lah Cikgu Izzah, Cikgu Izzah kan. Rasa macam kita happy tau sebab ramai lagi orang yang sayang kita. Di sebalik Allah bagi kita ujian di satu sudut. Sebenarnya yang Allah bagi ujian tu tuan-puan korang satu sudut je. Jadi kita kena besarkan kita punya kantar. Kita punya penglihatan tu. Dan kalau tak cukup mata kita nak melihat penglihatan yang besar, yang lagi luas tu, guna hati kita. Kan? Rupa-rupanya, kat contoh saya nak bagi tunjuk lah. Okey lah, tak ada bulatan lah. Tak ada bulatan. So, contoh kat sini eh. Ujian kat sini je, satu sudut. Yang orang nak pelekeh kita ke, orang nak rendahkan kita ke, orang nak tak suka kita ke orang nak judge kita ke orang nak sangka buruk kat kita ke orang nak jauhkan diri dari kita ke sini je. Tapi the whole yang saya pada sini, the whole ni orang sayang kita, orang doakan kita. Orang kalau buat apa-apa macam sahabat-sahabat kami selalu kalau dia buat apa-apa dia orang doakan kami berdua. Macam kami pun sini dapat bertemu dengan Syekh Zainul Azri, orang yang sangat uh, insya-Allah orang yang sangat menjaga hati. Kami bersyukur tu pun rezeki. So banyak lagi. Kami ada guru. Kami ada rakan-rakan. Kami ada tim. So yang kita nak sedih sangat untuk satu sudut ni kenapa? Why not kita pandang yang sudut yang lagi besar ni? Faham tak? Macam saya semalam pergi kampung tenang. The whole. Allah mudahkan kita bajet just 20-30 orang uh, orang kampung yang datang. Sebab kita faham. Dia orang nak bersihkan rumah. Dia orang dah keluar daripada tempat uh, pengumpulan banjir. So tapi Allah Ta'ala takdirkan apa Saya cakap dalam hati saya tak apa Niat kita apa nak sampaikan sumbangan sahaja Kita bukannya nak diraihkan ramai-ramai tak Kita nak sampaikan sumbangan Kita nak uh, stay sekejap Bagi sumbangan balik Kita pun semalam tak bagi sumbangan dalam bentuk makanan Kita bagi sumbangan dalam bentuk uh, Sampul duit Sebab saya yakin Tuan Najib yakin um, Duit sangat diperlukan saat ini Sebab ni dah nak naik sekolah Besok dah sekolah Kan? Kau ada kasut sekolah anak dah basah ke apa, mak bapak boleh beli hari ni. Dengan duit tersebut, insyaAllah. So, semalam, so ramai satu dewan penuh. Datang, terima sembangan secara langsung. Ada baki sikit saja lagi, kita pas kat ketua kampung. Untuk ketua kampung agihkanlah kepada yang tak datang, kita faham kenapa. Kan, dia tak datang mungkin tak sihat dan sebagainya. Tapi, nak cakapnya tu, masih ramai yang sayang kita. Termasuk yang follow saya hari ni. InsyaAllah, Assalamualaikum Lin. Saya baca semalam komen. Ramai yang WhatsApp, ya eh bukan WhatsApp, sorry. Ramai yang komen dekat situ. Puan Izal, saya first time tengok live puan. Thank you, thank you so much. Siapa yang first time, saya ucapkan terima kasih kerana sudi nak tekan, ah ha, tengoklah kejap apa yang uh, page Najiah Asadok ni, apa live dia kan. Thank you so much. Dan saya uh, ucapkan salam perkenalanlah kan. Ah ha, ya, ada yang tak kenal ni Wah Najiah Asadok ke ya, saya Wah Najiah Asadok. So saya ada, "Ceh, nak tiba, -tiba nak perkenalannya." <laughs> Saya kadang-kadang suri rumah, kadang-kadang director syarikat. Macam hari ni saya punya jadual ialah saya kena pergi office. Sebab saya ada nak settlekan sedikit uh, KPI. Ni dah bulan satu kan. So KPI kita kena settlekan untuk tahun lepas. Kenapa nak settlekan KPI awal? Sebab saya nak bagi bonus awal. Saya nak bagi kenaikan gaji awal. Saya nak bagi... Bukan saya. Company. Saya wakil company. Saya wakil nak settle, nak siapkan kerja tu dengan beberapa orang tim penting. So uh, nanti syarikat senang nak bagi macam-macam ni Dan syarikat senang nak atur Kenaikan pangkat ke Macam mana ke turun pangkat tak ada eh InsyaAllah momentum tak ada turun pangkat Okay Cuma yang ada stay ataupun naik pangkat sikit So itu yang saya nak siapkan hari ni Doakan saya siap benda tu Dan doakan lah Sebab nak berlaku adil ni payah ya eh, tuan puan Bila kita tak adil Esok dekat akhirat jalan sengit Saya tak berani Tu baru sikit jalan sengit Belum yang lain-lain lagi So tak kisahlah kadang-kadang mungkin ada orang yang tak faham. Ada tim juga yang tak faham. Kenapa makan saya sikit contoh? Satu, bukan senang nak berlaku adil. Dua, bila kita nak buat keputusan, kita perlu tengok result. Kita perlu berdasarkan data. Kita tak boleh suka-suki kita. Oh apalah dia ni baiklah dengan aku, dia ni pandailah. Oh selalu uh, tegur aku. Oh bagilah makan tinggi. Tak boleh. Saya di, di kedudukan yang tak boleh buat macam tu. Saya apa-apa walaupun saya suka seseorang tim tu pun Kena saya tengok justification Saya kena tengok apa data dia Sebab nak, nak kata kita adil 100% Saya yakin saya tak boleh Saya tak sampai ke 100% Tetapi saya yakin Allah tengok sejauh mana usaha saya Nak menjadi ketua yang adil Kan? Dan kalau makah manager memang Tuan Najib Saya tak campur yang tu Uh, manager pun main gurau dengan saya oh, Puan Iza kalau dengan Tuan Najib makan tak tinggi Ya yeah. Tuan Najib seorang yang sangat Seorang yang sangat Puan kata Apa eh ya? Tegas Firm Dan dia tak suka suki Walaupun manager tu uh, Pada saya Oh bagus je ni Dapat makan tinggi Patutnya idak <laughs> Saya duduk tepi dengarkan Makam hmm, Kalau contoh dua je hmm, Kalau contoh tiga je Saya kata mampu <laughs> Saya kata nasib Dan saya rasa beliau lebih layak lah kan saya hanya memantau tim punya KPI berdasarkan markah yang ketua dia orang bagi so settle tentang KPI so itu kerja saya hari ni yang saya nak cerita ialah tentang hati hati ni apa tuan puan hati ni apa ah Thank you, Aunty. Aunty Razainun. Thank you, Aunty. Tengok saya live. ya, <laughs> yeah, saya cerita Tuan Najib. Eh, saya isteri Najib Asaduk, kan? Thank you, Azriani. Okay. Hati yang bersih, macam saya cakap semalam lah. Antaranya eh. Kita, perkara paling penting sekali, kita nak elakkan hati kita ada satu zarah takabur. Itu paling berat. Dosa hati paling berat ialah takabur. Sombong. Kenapa iblis, ni yang saya tahu, saya hanya share apa yang saya tahu. Yang saya tak share tu, anggaplah saya tak tahu. Dan uh, tuan pun boleh cari maklumat dengan ustaz-ustazah yang lain, okey Dengan uh, di tempat lain lah, maksudnya. Saya tak berani nak cakap apa yang saya tak tahu. Iblis, nama dia masa dengan malaikat apa eh? Allah masa dengan malaikat. Iblis. Siapa nama Iblis dulu sebelum dia jadi Iblis? Sebelum Allah tukar dia, sumpah dia jadi katak puru. Ah ha, dia bukan katak puru lah. Maksudnya wajah dia buruk. Kalau kita tengok katak puru tu, buruk macam katak puru tu. Iblis. Yang dulunya wajah dia berseri-seri cantik bersinar dapat dibuat daripada api kan apa nama dia cantik nama dia sebelum ni so once dia buat sekali je kesombongan apa dia tak nak dengar cakap Allah untuk sujud kepada Nabi Adam Nabi Adam Allah suruh sujud Allah suruh semua malaikat semua yang ada waktu tu termasuk iblis sujud yang tak nak sujud hanya iblis sebab iblis mem sombong, dia rasa aku daripada api. Dia daripada tanah yang hitam. Tanah, tanah kan yang lekit, hitam. Aku daripada api, bersinar-sinar, memancar-mancar. Kenapa nak sujud kepada Adam? Sombong itu sahaja satu je. Satu je sombong. Dan dia petikai dengan Allah. Itulah petikai dia. Allah tanya, kenapa kamu tidak mahu bersujud? Dia petikai. Eh, aku daripada api. Dia daripada tanah. Petikaian itu saja Allah campak dia. Allah hinakan hidup dia. Sampai akhirat. Sampai memang Allah dah dah ha, cop rasmi neraka. Kan? So kita kat dunia ni, tuan puan. Cuba kita muhasabah diri. Cuba kalau saya fikir, Ya Allah, banyaknya kesombongan kita. Fahit kita banyak tau. Banyak benda yang Allah bagi nikmat, yang kita, kalau kita tak jaga-jaga hati kita, kita boleh sombong tau. Kat mana eh? Ada kalau kita orang yang pandai. Kalau kita belajar pandai, kita masuk kelas A. Dalam kelas A tu kita yang pandai. Lepas tu kita dah belajar, kita belajar sampai universiti. Dah sampai universiti pula, kita dapat lagi master. Dapat lagi buat PhD dengan izin Allah. Tinggi ilmu. Boleh jadi kita rasa bagus. Boleh jadi kita rasa perasan kita lebih bagus dari orang lain. Sedangkan kalau kita perasan ilmu ni, kita yang kita pandai tu satu cabang je. Contoh kalau saya pandai ilmu kimia, pun tak berapa nak pandai pun Tapi contoh Saya ambil contoh Kalau saya pandai ilmu kimia Sampai ijazah saya dapat ilmu Belajar kimia Lulus Dengan cemerlang. Yang saya pandai tu eh Satu je Kimia Habis Ilmu matematik Ilmu fizik Ilmu sastra Ilmu lukisan Ilmu art Ilmu apa lagi Macam-macam ilmu Fashion Saya tak pandai Kalau saya nak muasabah dirilah Saya ah, Azazilah thank you Thank you Dang Adang. Yes. Nama iblis sebelum bertukar menjadi iblis laknatullah adalah Azazil. Sedap nama dia. Azazil. Eh? Kita ambil pelajaran. So nak cakap pasal sombong ni. Banyak cabang yang kita boleh sombong. So kita kena tengok teliti betul-betul. Wah, aku rasa aku dah pandai ni. Alamak nanti aku sombong. Eh tak, rupa-rupanya aku pandai satu bidang je. Kimia. Banyak lagi. Macam saya cakap pandai kat sini je. Yang banyak ni tak pandai. Kalau kita fikir macam tu, kita tak jadi nak sombong. Kedua apa lagi? Harta. Orang boleh sombong sebab harta. Wah aku boleh beli apa aku suka. Dah beli ada duit lagi. Rezeki aku. Ya Allah harta aku Allah bagi tak putus-putus. Hoi. Itu kalau tak hati-hati, boleh jadi rasa kita lagi lagi rasa bagus dari orang. Kenapalah kita tengok ni kita dah mula tengok orang? Sian dia. Kenapa dia dia asyik kacau. Asyik terkacau, terganggu. Na'udzubillah min zalik. Kalau kita ada rasa macam tu, even saya pun. Kadang-kadang kita terfikir kan. Kadang-kadang syaitan. Syaitan lah. Syaitan memang kerja dia mengganggu manusia sampai bila-bila. Itu janji dia depan Allah. Syaitan, dia akan masuk dalam badan kita. Seusaha yang dia orang boleh masuk. Seberapa banyak yang dia orang boleh masuk dalam badan kita kita tak nampak. Itu kelemahan kita manusia Allah jadikan. Kita tak nampak syaitan. Kita tak nampak jin. Dia nak masuk jin kafir. Jin Islam tak masuk dalam badan manusia. Jin kafir dia akan masuk dan dia akan membisik-bisikkan sesuatu. Of course yang buruk. Sebab itu kena amalkan tiga kul. Surah An-Nas. Surah An-Nas kena amalkan selalu supaya hati kita tidak berbisik. Tidak terdengar bisikan-bisikan syaitan. Kita tidak terikut bisikan-bisikan hawa nafsu kita. Harta. Dengan harta orang boleh jadi sombong tuan-tuan. Bukan salah harta. Bukan salah harta. Tolonglah. Harta itu kalau kita fikir eh. Allah punya. Harta tu emas, perak, apa lagi. Sekarang guna duit lah. Tapi yang sebenar harta tu adalah dina, perak kan. Dina ya yeah, emas. Emas, perak. Tanah. Itu semua siapa jadikan? Allah. Allah yang adakan dalam kerak bumi kita Betapa banyaknya besi-besi berupa emas tu So daripada mana harta tu Allah So bila manusia korek-korek gali-gali dapat emas Itu yang ada orang yang kaya gila Gali-gali lagi dapat minyak Jadilah negara kaya macam Brunei Minyak banyak sangat Jadilah negara kaya macam Arab Qatar Qatar minyak dia banyak Kaya negara dia Kan? Siapa bagi? Allah tapi kenapa berlaku kesombongan? Salah siapa? Yang sombong tu siapa? Kita. Yang sombong tu kita, si pemegang harta. Walaupun kita peganglah harta berupa sudu ni. Kan cantik sudu ni kan? Boleh belagak dengan orang, aku ada sudu cantik. Baru sudu. Kau tak ada sudu cantik, sudu ni aku beli kat Eropah. Gitu kan? Kan istifarah astaghfirullahalazim. Apalah sangat. Harta boleh ada, boleh tiada. Hari ni dapat banyak, esok tak tahu lagi. Hari ni kita pegang harta banyak, esok tanpa Allah ambil. Kan? Kalau Allah nengok macam, kalau Allah sayang eh sebenarnya, kita untung tau bila kita diuji. Sebab tu Allah sayang. Contoh, ada orang yang rugi dalam bisnes kan? Kan ramai kan PKP ni ramai orang yang tutup kedai. Ramai orang yang tak mampu bayar hutang eh. Sebenarnya kalau kita tengok dari sudut hubungan dengan Allah, kenapa Allah uji? Sebab Allah sayang. Allah yakin, Allah lebih tahu, maha tahu. Kalau dia uji ni sikit, dia ambil sikit, kan? Kita akan mungkin terduduk, Ya Allah, Ya Tuhan ku, hilang aku yang apa yang aku ada ni, Ya Allah. Kita sebut apa? Allah dah tahu dah. Kita akan sebut Allah. Ya Allah, tolonglah aku. contoh kita, kalau kita diuji. Diuji dengan macam-macam ujian. Kita akan terduduk, kita akan sedih, kita akan sebut siapa dulu? Kita akan sebut Allah dulu. Confirm tuan puan, sebab itu fitrah kita. Allah jadikan kita fitrah manusia bertuhan. Tentulah di saat-saat kita terlalu susah, di saat kita terlalu sedih sampai kita dah tak berapa rasional, kita akan menyebut fitrah kita akan menyebut Allah dahulu. Itulah yang Allah nak. Itulah yang Allah nak. Allah dah yakin dah. Ni aku bagi susah sikit, aku tarik sikit harta dia, aku kurangkan sikit ilmu dia. Aku rasa dia rasa hina sikit, sedih sikit dia pasti akan ingat aku daripada kita tak solat sunat eh bertambah-tambah sunat kita buat daripada kita solat celam-celup solat fadu terjaga daripada kita dah solat fadu terjaga kita susah nak bangun pagi pukul 4 pagi Allah kejut pergi kencing sahaja buang yang kecil sorry buang yang kecil saja padahal masa tulah kalau boleh gi ambil ismayang yang sekejap solat 2 rakaat tahajud Ataupun dua atau empat rakaat Buatlah hajat sikit Buatlah taubat sikit Sepatutnya Tak buat Sebab apa? Tak ada risau Oh aku tak ada apa ni Nak cakap dengan Allah Aku tak ada Aku okey je Sekejap lagi subuh masuk Aku semayang subuh Allah nak tengok kita Terduduk Supaya Allah nak kita kembali pada dia Sebab itu Tuan puan Kalau kita kena ujian Tak kira apa ujian eh Kita kena kembali pada Allah Allah nak tengok yang tu tuan puan Eh kalau kita dah kembali pada Allah hati kita akan tenang, automatik tenang wajib. Hanya dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang. Kenapa hati balik-balik hati, balik-balik hati memang of course. Semua soal hati, semua tentang hati. Sebab tu saya kata tajuk hari ini ialah hati yang baik akan menarik rezeki yang baik kerana orang yang hatinya bersih akan terpancar daripada diri dia satu aura yang bersih. Satu aura yang akan menarik orang-orang baik datang dalam hidup dia akan menarik juga perkara-perkara yang baik datang kepada dia. Bila orang baik datang, eh orang baik, hati yang baik dalam dalam seseorang akan menarik orang-orang yang baik juga, orang-orang yang hati dia baik juga. Bila orang-orang baik datang, orang-orang baik ni pun ada di kalangan mereka yang kaya raya. Kan? Ada dalam kalangan mereka yang tinggi ilmu. Yang dah ilmu dia memang kita tak usah nak cakap lah Level makam apa kita tak tahu nak sebut Makam langit ketujuh mungkin Baik orang baik Kita dah cuba orang baik hati baik Orang baiknya akan datang So bila orang-orang baik ni datang Apa jadi pada diri kita Pada hidup kita Pada keluarga kita agak-agak Of course Okay saya cakap, saya cakap betul-betul lah Of course Rezeki Nikmat Ketenangan Perasaan yang baik-baik akan datang dalam hidup kita Plus paling penting sekali apa? Ilmu yang baik-baik. Ilmu yang betul akan datang kepada kita. Bukan ilmu yang sesat. Bukan ilmu yang melampau-lampau. Bukan ilmu yang membuatkan kita jauh dari Allah. ah ha, bukan. Okay? So first apa yang kita kena buat dulu? Hati. Hati kita ni, kita usahalah, cuci lah macam mana pun. Bagi baik. Bagi sentiasa bersih hati. Kalau kata jumpa orang tak suka kita, kita jangan tak suka orang tu. Ustazah aja saya lupa nama ustazah tu. Mata saya share. Jangan sekali-kali kita tak suka kepada orang. Orang itu adalah hamba Allah. Allah cipta orang macam mana Allah cipta Adam. Adam itu orang, Rasulullah itu orang. Kita juga orang. Yang melihat saya ni pun orang. Orang yang buat kita sakit hati pun orang. Orang yang buat kita gembira pun orang. Semua orang. Jangan benci orang yang kita kena benci waktu itu adalah apa perangai orang tu selagi dia berperangai sombong kepada Allah selagi dia berperangai perasaan bagus selagi dia berperangai tidak rasa bersalah kepada Allah kita dibenarkan jauhkan diri kita dari dia bukan kita benci dia kita benci perangai dia esok-esok dia dah bertaubat kita nampak dari segi akhlak dia Hati kita dapat merasa Wah dia ni dah bagus lah dia Dah makin bagus lah dia Akhlak dia, kata-kata dia Dia dah, dah makin bagus lah cara dia Memandang orang, cara dia berhadapan dengan orang Kita dapat rasa tau eh Hati kita dapat rasa Waktu itu kita perlu jauhkan diri lagi tak? Jangan Waktu itu kita Baiklah bergaul mesra, bergaul baik Maksudnya kita jangan Putuskan sebarang Silaturahim Dengan sesiapa pun dengan jiran sebelah ke Dengan saudara jauh ke Saudara jauh Apa saya buat dengan saudara jauh saya Bukan saudara jauh Sepupu Saya ramai sepupu Saya membesar dengan sepupu-sepupu Dengan makcik-pakcik eh Bila dah besar ni Bila dah banyak tanggungjawab ni Kita jadi semakin busy Kita jadi rasa jauh Dah tak lama tak jumpa sepupu rindu Kat sepupu-sepupu So apa yang saya buat Kalau nak ambil tip saya boleh ambil Saya selalu sedekahkan Al-Fatihah pada diorang Sesiapa pun keluarga saya uh, ibu, bapa, ibu bapa ibu bapa mertua saya walaupun baba dah lama meninggal saya sentiasa ingat baba dalam setiap doa saya sebab so, walaupun saya tak pernah jumpa baba baba ialah uh, ayah Najib Asadok ayah suami saya sentiasa saya doakan baba sedih kalau kenang sebab saya fikir kenapa suami saya baik oh mungkin kedua ibu bapanya baik mungkin baba baik saya cuma saya tak ada rezeki kenal dia. So saya, cara saya nak membalas kebaikan dia sebab melahirkan benih anak yang baik macam suami saya yang membahagiakan saya kat dunia, doakan dia. Saya hantar al-Fatihah pada mak abah saya, pada mak mentua saya yang alhamdulillah mereka masih hidup. Alhamdulillah sihat duduk dekat je dengan kami. Saya hantar al-Fatihah kepada baba, saya hantar al-Fatihah kepada datuk nenek moyang saya yang telah meninggal dunia. Plus saya hantar Al-Fatihah, saya baca kat Al-Fatihah kepada sepupu-sepupu saya, kepada adik-beradik saya, kepada ipar duai saya. Kan? Kepada anak-anak saudara. Cara macam tu. Kita jangan putuskan silaturahim. Dan plus saya ada ramai sahabat. So, apa Najib Asaduk suami saya ramai sahabat. Dan sahabat-sahabat kami. Allah bagi kita orang ni bersahabat lama tau. Macam contoh kita ada seorang sahabat lah Dekat daripada Johor Datuk Hafiz Saya dah berkawan, suami saya dah berkawan dengan dia Lama sangat Dan sampai sekarang Dia masih bantu kita Sebab dia ada kepakaran dia Dia ada ilmu yang tinggi dalam satu bidang Dalam bidang keuangan So apa yang kita buat? Sedekah Al-Fatihah Supaya sahabat-sahabat kita ni esok Kan? Kita akan jumpa balik dekat syurga nanti Kita akan berkumpul balik Siapa so, yang kita berkumpul kat dunia ni yang kita saling beri manfaat ni, yang saling kita tolong orang, sama-sama kita satu visi misi nak tolong masyarakat, nak baikkan masyarakat. Dengan kita kena bawa hati yang bersih kepada masyarakat supaya masyarakat yang bersih juga akan lahir. Kita akan Allah moga-moga Allah jumpakan balik kita semua ni kat syurga nanti. Saya selalu, semalam saya borak dengan Amelia Tambi Hussein. Siapa kenal beliau? Saya rasa ramai yang suka masak-masak kenal sahabat saya seorang ni. Amelia Tambi Hussein. Beliau sangat suka dulu-dulu selalulah. Saya harap, Milia, babe, kau buat lagi tak live, babe? Live masak sekarang, babe. Buat, babe. Kau buat live masak bagus, babe. Ni kalau dia dengar lah, saya suruh dia dengar. Dia jarang dengar. Dia pun macam saya juga. Jarang buka Facebook, jarang segala bagainya. Thank you for the 100 star. thank you. Siapa tu? Pak Iza. Thank you, Pak Iza. Saya call dia, saya kata, kita sama-sama lah saling berborak-borak tanya khabar sebab kita ni ada ujian yang sama. Malah nak cakap banyak lah ujian apa kan Ujian halus-halus <laughs> ni kan So kita selalu saling kuatkan diri Saling kita tak takpelah babe Yang penting kita dekat dengan Allah babe tak Takpelah babe Allah yang bagi babe Tak apa aku saya panggil dia babe lah Saya panggil aku babe Saya panggil dia babe Ada yang kawan-kawan sekolah saya macam Kak Adi Dengan ada Mac Shida semua Saya panggil dia Mac Saya panggil dia Mac Saya panggil babe Boleh je Sebab kita dah rapat kan So babe, tak apalah babe. Yang penting babe, engkau rajin sedekah babe, engkau rajin bagi makan orang babe, engkau rajin zikir babe. Ah sat lagi dia anu saya pula, eh tak Iza engkau pun ni ni bla bla bla. So apa yang kita kita saling bagi kekuatan ialah saya cakap dengan Amelia, saya kata Amelia, saya tahu penat. Dia saya nampak seorang hamba Allah yang ujian dia tak putus-putus. Di mata saya lah, di mata kasar saya. Dan dalam masa sama dia orang yang sangat baik. Orang baik ni memang lah eh. Allah bagi ujian tak putus eh? Sebab Allah sayang tau. Dan kalau dia sabar, sabar, sabar. Makam dia boleh naik setingkat demi setingkat tau. Nak cakap pasal makam ni Beratlah Berat lah benda ni saya tak layak nak cakap pasal makam. Tetapi itulah antara orang-orang yang saya kenal. Hati budi dia. Milia ni dia mulut dia kalau korang kenal dia lah. Memang macam. Babe kita sama babe. Ah, macam gitulah lebih kurang. Kan Iza Tak apalah Iza Yang penting apa kita kata? Yang penting Allah tahu apa yang ada dalam hati kita. Kita ni bila ada ujian bertimpa-timpa dalam hidup, non-stop Allah bagi, dia ada ada satu masa kita akan rasa penat. Bila penat tu, mulalah mengacau-acau, mulalah tak rasional. Tapi kan, saya cakap dengan Emilia macam ni. Emilia, kau sabar Emilia. Ya, kau kuat tau Emilia. Aku yakin Emilia. Kau kat dunia ni Emilia, kau penat lah Emilia. Aku tahu kau penat. Dia nangis lah. Dia macam, dia memang penat. Tahu tak orang yang penat dengan ujian hidup? Tapi still lagi dia kuat zikir, sembahyang, tak tinggal apa semua. Bagi makan orang. So, uh, Milia pun dah Allah bagi rezeki dia masak untuk Syekh Zainul Asri berapa kali dah. Cemburu saya dengan dia. Kalau nak tanya orang yang macam mana saya cemburu, macam Milia. <laughs> Milia kalau dengar nasib, saya sudah tak dengar saya cakap. Orang yang kalau setakat ni yang paling saya cemburu, yang paling eh, ada dua orang. Setakat ni lah saya tak tahu esok lusa. Kok bertambah, insyaAllah bertambah. Paling saya cemburu, paling tau dia banyak yang saya cemburu ni. Tapi paling saya cemburu, pertama, suami saya. Najib Asaduk. Saya paling cemburu dengan dia punya istiqamah dia. Dia kalau ibadah, istiqamah. Kalau kerja, istiqamah. Kalau dia usaha sesuatu, istiqamah. Dari dulu sampai sekarang, insyaAllah. Yang kedua, Emilia. Emilia ni pun saya, saya cemburu betul lah. Sebab istiqamah dia dalam memberi makan orang, masyaAllah. Saya kata cemburunya aku dengan dua orang ni. So, saya cakap Amelia, Amelia, kat dunia ni kita set je kepala otak kita memang tempat kita penat. Memang tempat kita kerja keras. Memang tempat kita usaha tanpa henti. Nanti Amelia, bila Allah dah panggil balik, insya Allah kita akan berehat. Waktu tu kau berehat puas-puas, okey? Aku doa kau punya kubur luas. Kau punya kubur terang. Kita doa. Siapa nak macam tu? Saya pun nak doakan saya boleh tak? Yang dengar saya ni ada Kalau sekarang ada 730 orang 32 orang Saya mohon doa betul-betul ni Tak tahulah bila Allah panggil saya balik kan Bila Allah panggil kita balik eh Saya doakan semua yang dengar saya pagi ni Allah bagi kita kubur yang luas lapang terang benderang. Lepas tu Allah bagi kita kubur kita tu sebagai taman-taman syurga kita. Waktu tu kita berehat. Berehat puas-puas. Tapi kat dunia ni tuan puan, kita jangan fikir nak berehat, okey? Kita fikir kita kena teruskan perjalanan hidup. Bila dalam perjalanan hidup, kadang-kadang ada kejayaan, kadang-kadang ada ujian berjaya, kadang-kadang ada ujian gagal. Kadang-kadang ada ujian bahagia, bahagia sangat. Kadang-kadang ada ujian sedih-sedih sangat. Kadang-kadang ada ujian harta yang melimpah ruah, kadang-kadang ada ujian harta yang hilang dengan banyak. Macam-macam, semua tu ujian. So, macam mana kita nak lalui dengan kuat perjalanan hidup ni yang macam-macam ni? Macam-macam. Tak ada cara lain tuan-puan hati. Hati kita kena bagi bersih Kalau rasa dah bersih Bersihkan lagi Kalau dah bersih kita bagi kilat Bagi kilat memancar-mancar Hati kita ni Yang boleh baca hati orang siapa? Orang ke tak? Yang boleh baca hati orang Allah Malaikat pun tak boleh baca hati kita tuan puan Malaikat hanya catit je Apa yang hati kita cakap Apa yang mulut kita cakap Apa yang kita buat Malaikat hanya catit Kan? Yang tahu sebenar-benar hati kita Allah Taala. Allah je yang tahu kita ni hamba dia yang macam mana. Jadi jangan risau, eh, apa pun jadi pada kita selagi mana kita yakin kita selalu bersihkan hati, selagi mana kita yakin kita adalah hamba Allah yang selalu nak jaga ibadah, selalu nak jaga amalan, selalu nak pelihara akhlak, jangan risau. Selalu cakap dengan hati, hati-hati hati fikiran baik-baik je hati. Sebab bila hati kita baik, tadi kita dapat tarik apa? Orang yang baik-baik. Bila datang orang yang baik-baik, maka datanglah rezeki yang baik. Insya-Allah. Rezeki yang baik tu apa guna dia? Berkah. Boleh boleh bagi kita boleh buat buat makan kita, kita boleh sihat, kita boleh ibadah kita boleh tolong orang dengan tenaga yang kita ada dengan kesihatan yang kita ada. Kita boleh bila berniaga tu rezeki yang baik eh, kita dapat untung. Untung tu pun untung yang berkat, untung yang tak tipu orang. Dan bila dengan rezeki untung kita dapat tu, untung berniaga tu kita boleh bagi orang makan, kita boleh bagi orang duit, duit belanja ataupun kita boleh sediakan peluang pekerjaan yang sangat banyak. Macam kami, saya sendiri lebih suka kita maju dalam bisnes. Kemudian kita sediakan peluang pekerjaan Sebab dengan peluang pekerjaan Diorang akan dapat gaji setiap bulan Yang akan diorang boleh Teruskan hidup setiap bulan Diorang boleh untuk keperluan hidup Kalau kita bagi duit je one off Tahu one off? Sekali bagi je Sekali bagi duit kalau ada orang pandai urus duit Dia gunakan duit tu untuk benda-benda yang uh, Gandakan duit dia Tapi kalau orang yang tak pandai urus duit Dia beli barang kat, kat kedai runcit sekali Habis duit tu, habis duit kita Tapi tak apa Sebab kita memang jalankan tanggungjawab kita Bila Allah kata zakat, zakat Bila Allah kata infak, infak Bila Allah kata uh, sedekah, sedekah Terpulanglah pada penerima Yang penerima tu pula, dia dengan Allah juga Kalau Allah bagi dia hidayah Allah bagi dia ilmu untuk gandakan duit Maka pandailah dia gandakan duit So kita tak payah nak pening sangat ha, Yang tu kita tak payah nak pening-pening lah Banyak benda, kita better jangan pening-pening <laughs> Sebab Allah memegang hati setiap orang Saya belajar banyak Semakin saya pening dengan tim... Semakin pening saya. Faham tak ayat aku? Sebenarnya, semakin saya bertenang dengan tim... Semakin saya menerima kelemahan, kelebihan tim tu sebagai satu uh, fitrah... Saya lagi bertenang. Semakin bertenang, sebenarnya kejayaan tu lagi mudah datang. Rezeki tu lagi banyak, lagi banyak, lagi banyak... Tanpa kita perasan. Tanpa kita sangka. Eh? So, pa pokok pangkalnya hati kita. Tu pokok pangkal. Tadi saya kata dosa hati paling besar tak kabur. Dia sombong, dia sombong lagi. Sombong, dia dia punya kumpulan sombong ni. Dia punya atuk nenek sombong, tak kabur. Dah sombong, tak kabur lagi. Dah sombong dengan orang. Dah pandang rendah ke orang. Dah pelekehkan orang, dah mengumpat orang, dah menghina orang. Dia tak kabur, dia rasa dia hebat. Dia rasa dia tak buat salah. Dia rasa, oh aku tak cakap apa-apa jadi aku tak salah. Tuan-puan, ramai yang tersekat dengan keadaan ini. Ramai yang rasa bila dia tak bercakap, bila dia tak bercakap dengan orang, bila dia tak menegur orang, bila dia macam kenapa tak tegur kesilapan tim tu? Oh, saya tak nak dia kecil hati. Oh, saya tak nak sakitkan hati orang. Tuan-puan, lalu apa yang orang-orang ni rasa? Dia rasa dia hebat. Dia rasa dia tak buat dosa. Dia rasa dia tidak menyakiti hati orang. Sedangkan apa sebenarnya? Yang Allah lihat ialah hati kita. Yang Allah lihat adalah hati kita adalah tanggungjawab kita. Jika kita ada tanggungjawab yang berat, manakan mungkin kita hanya boleh berdiam diri tanpa memberi teguran. Esok yang tunggu kita dekat akhirat, soalan daripada Allah tentang segala tanggungjawab kita di dunia ini. Sebab itu, kita adalah apa yang kita dipertanggungjawabkan dan bagaimana kita menanggung tanggungjawab tersebut. Sama ada dari segi tindakan, dari segi percakapan, semua tu kena ada, kena blend, terpaksa dibuat. Siapa sudi, siapa nak suka-suki marah orang, menyusahkan diri. Hidup dah senang lenang. Nak pergi menyusahkan diri cik gaduh dengan orang buat apa? Kalau itu tanggungjawab, Allah dah amanahkan tanggungjawab yang berat. Kalau kita ambil mudah, kita sambil lewa dengan alasan saya tak nak sakitkan hati orang. Saya nak jawab dengan Allah macam tu. Ya Allah, saya tak nak sakitkan hati orang. Waktu tu saya tak tegur dia. So apa jadi bila tiada, tiada teguran tu? Seluruh ataupun syarikat ataupun Keluarga kita hancur. Jauh daripada Allah. Kita mengalami kerugian beratus ribu ringgit. Kita nak jawab apa depan Allah? Boleh jawab. Saya tak nak sakitkan hati orang. Boleh jawab macam tu. Contoh Tuan Najib. Ajar yang baik-baik je. Ah tak apa ni bagus ni. Apa untung seringgit bagus. Oh saya malas nak buat marketing. Oh malas buat marketing. Tak apa. Boleh buat pelahan-pelahan. Nak jaga hati orang? nak jaga hati orang. Kan? Ramai tersalah anggap bila dia tak bercakap yang tegas, maksudnya dia adalah orang yang baik. Dia adalah orang yang menjaga percakapan. Sebab itu, Allah bekalkan kita dengan akal. Allah bekalkan kita dengan Al-Quran sejauh mana kita sebagai hamba Allah melihat Al-Quran tu. Membaca Al-Quran. Apa yang ada dalam Al-Quran? Apa yang Allah cerita dalam Al-Quran? Dalam al-Quran Allah beri banyak teguran. Allah beri banyak ancaman. Di sebalik Allah bercerita tentang ciri-ciri orang beriman. Allah bercerita tentang syurga. Allah bercerita tentang kasih sayang. Allah juga bercerita tentang cerita-cerita orang-orang yang jauh dengan Allah. Kaum Tsamud, kaum apa lagi yang Allah memang terbalikkan satu bumi itu untuk dia orang. Kalau baca memang takut. Kan? So, sebab apa waktu tu berjadi macam tu? Tak ada orang yang tegur. Tak ada orang yang tegur. Alasan mungkin orang zaman dulu, mungkin yang berlaku mungkin kaum tasamut tu. Yang tegur pun Nabi apa masa tu. Di, orang kata, kaum dia memang melawan dia. Hampir nak bunuh. Nabi, Nabi apa? Kaum tasamut Nabi apa? Nabi Lut ke? Tasamut. Nabi Lut. Tolong saya, siapa ingat, siapa boleh buka kitab? Kan Nabi Lut dah usaha dah nak tegur. Waktu zaman Nabi Lut tak silap saya, dia punya kaum uh, gay, ramai ramai uh, macam meliwat. Apa panggil? Hom gay lah, gay lah kan? Homosexual. Ramai. Nampak last kali apa jadi pada kaum kaum tu? Kaum Nabi Lut terbalik. Terbalik Allah terbalikkan macam tu aje. Tu Allah kalau dah marah, sebab tu kita seboleh-boleh jadi hamba Allah, jadi khalifah yang bertanggungjawab. Jika ada yang kita perlu tegur, kita tegur. Kalau orang tu menerima teguran dengan baik, dia berubah. Perubahan dia tu, perubahan baik dia tu, siapa yang dapat dulu? Orang itu yang dapat dahulu. Kita dapat tak saham dia? Dapat. Sebab kita tegur. Ada orang, bila ditegur, dia tidak menerima. Dia rasa kita telah menyakiti hati dia Lalu dia anggap kita yang berdosa Kalau ramai orang macam ni Macam mana masyarakat nak maju Sedangkan adab bila kita ditegur Kita fikir balik betul tak teguran dia tu Jangan fikir cara tu Kenapa dia tegur aku keras Kadang-kadang orang tu buat silap Dia manusia Tapi apa yang penting Hati dia tu Dia tegur sebab kita dapat rasa tau kalau orang tu tegur dengan hati yang memang dia sayang aku ni. Cuma teguran dia kasar sikit, keras sikit. Mungkin sebab aku dah buat banyak buat kesalahan yang sama 10 kali. Mungkin dia tak sabar dengan aku. Kan bagus kalau kita fikir macam tu. Nabi Shu'ib eh. Nabi Lut kan? Nabi Lut kaum tasamud kan? Ada lagi, ada tiga kaum tu yang Allah tu balikkan bumi tu. Kalau buka ada surah apa tu, saya terbaca hari tu. Kan? Takkan nak tunggu sampai Allah terbalikkan bumi Malaysia. Na'udzubillahiminzalik. Sebab itu, Berilah tuan-puan uh, Dah tengok live saya nanti Lepas ni sambung Sambung Tengok live Ceramah-ceramah Ustaz-ustazah Banyak bagi Saya kadang sedih eh Saya Inilah untung ada 640 orang dengar Saya sedih kat mana tau Kadang saya tengok berapa view dia Alamak Kupasan Kupasan ustaz ni contoh Bestnya Kalau dilihat oleh beribu Beratus ribu manusia tapi bila kita tengok view 600 lebih 1000 lebih view View tau Sedih tau Saya sedih Saya kata macam mana saya nak bagi Ramai masyarakat ni Dengar ceramah-ceramah macam ni Sebab nak pergi ceramah macam dulu mana boleh Dah tak dah susah dia punya SOP So kan banyak dekat YouTube Ceramah-ceramah terlalu banyak Nak tengok satu hari memang takkan habis Setahun pun belum tentu habis Sebab banyak banyaknya ilmu ni yang dekat online sekarang ni. So, saya galakkan lepas ni boleh sambung tengok live. Kita belajar tentang ilmu agama. Kita belajar tentang ilmu akhlak. Kita belajar tentang ilmu tasawuf. Kita belajar tentang ilmu tasawuf ialah ilmu berkenaan hati. Eh. Berkenaan dengan perhambaan kita kepada Allah. Sebab tu ahli-ahli tasawuf yang memang dah makam tinggi. Kalau saya nak ceritakan, korang kata saya gila pula. Kan korang kata saya merapu. Benda ni tak ada merapu-merapu, tak ada. Korang belajarlah sendiri tentang benda tu. Ahli tasawuf ialah bila dia dah buat ibadah tu dah bukan untuk pahala dah. Dia buat ibadah tu kerana rasa perhambaan dia kepada Allah yang sangat tinggi. Dia memang kena buat. Walaupun pada kita, kita buat uh, wajib dah cukup dah lima. Solat lima fardu dah cukup dah. Kan? Tapi ahli ahli tasawuf yang tinggi ni dia punya solat sunat dia terlalu banyak dan dia tak rasa pun itu adalah suatu bebanan. Dia tak rasa pun itu adalah satu uh, pahala yang tinggi, tak. Dia rasa itu adalah satu tanggungjawab dia, kesyukuran dia kepada Allah yang mana Allah beri kepada hamba-hamba macam kita ni banyak rezeki, banyak nikmat, banyak perlindungan. Kan? Okey, tuan-puan, saya dah lama, bismillah. Uh, saya nak kupas sikit saja selain daripada sombong takabur kita kena jauhkan diri kita daripada riak rasa bagus ujub rasa diri hebat eh kenapa aku lagi hebat dari dia ni peliknya aku kan biasa-biasa saja kenapa tiba-tiba jadi hebat ujub <guruh> jangan eh istighfar eh uh, hasad dengki kita dengki pada orang dah cemburu cemburu tak apa cemburu dibenarkan kepada beberapa golongan saja Orang kaya yang dermawan Dibenarkan kita cemburu uh, Pemimpin yang adil Yang dekat dengan Allah Kita kena cemburu Siapa lagi yang kita boleh cemburu? Uh, ahli ibadah uh, Maaflah Tambahlah kat situ Saya lupa Ada tiga golongan yang kita boleh cemburu Tapi itu cemburu Cemburu yang baik Kan? Ni masalah cemburu yang tak baik ni. Cemburu yang tak baik, lama-lama dia akan jadi apa? Dia akan jadi iri hati. Dia akan jadi hasad dengki. Dari hasad dengki, orang yang hasad dengki ni, hati dia terlalu busuk tau. Hati dia, dia jadi kotor. Hati dia, dia jadi penyakit. Orang yang selalu yang banyak sangat sakit ni, dia kena check hati dia. Betul saya cakap. Contoh eh, saya nak cerita bagi mudah. Eh. Saya eczema. Kulit saya ni teruk semua ni. Semua orang pelik lah dengan kulit saya. Tapi saya dah tak kisah dah. Apa berlaku? Saya kalau stres, kalau makin saya stres, makin saya rasa marah, eczema saya makin teruk tau. Jadi, saya dah faham. Bila kita nak sihat, pertama, kita kena tenang dulu. Saya, saya belajar. Saya kena eczema, that's why saya belajar. Saya belajar ni adalah untuk diri saya. Siapa nak ikut, Alhamdulillah. Saya rasa macam Iza, Iza kena tenang, kena happy-happy baru kulit saya bertambah baik. Dan of course lah, saya kena jaga makan. Saya tak boleh pergi tempat-tempat yang direct matahari sebab dia sangat sensitif kan. Tak boleh, hab, tak boleh kena habuk, tak boleh kena... Saya punya eczema lah, eczema banyak jenis. Tak boleh kena matahari, tak boleh kena yang ada peluh-peluh tu. Yang peluh, that's why saya nak cerita, saya dekat Dubai eh. Kulit saya sangat bersih. Saya duduk Dubai baru 2 hari ke 3 hari Kulit saya ni tak ada ni Saya tak ada merah Rasa saya tak ada, sangat sikit Kenapa agak-agak? Sebab dekat Dubai udara dia kering Udara tanah Arab kering Dia panas tapi kering So bila kering kita ada peluh, tak ada Kita ada rasa macam peluh-peluh kat bawah lengan Tak ada Sebab tu orang Arab kalau dia tak mandi 2-3 hari tu biasa sebab dia tak ada apa-apa. Bau bau badan tak ada. Ha, tapi kalau orang Arab yang kuat, tengoklah makanan dia. Kadang-kadang dia orang makan benda, benda daging terlalu banyak ni pun bau badan. Sebab bau badan kita ni adalah dari apa yang kita makan eh tuan-tuan. Bukan daripada keliling je. Ah ha, daripada apa yang kita makan. That's why kalau nak bau badan wangi, ni tips lah. Nak bau badan wangi, siapa nak? Korang tekan button share tak hari ni? Terima kasih banyak yang dah belanja saya 249 star. moga murah rezeki. Siapa nak bau badan wangi, jaga makan makan makanan yang mewangikan badan. Antara yang makanan yang mewangikan badan, selalu kolom gigit-gigit sikit uh, cinnamon. Tahu cinnamon? Uh, cinnamon. Nak tunjuk cinnamon. Uh, kulit kayu manis. Kejap eh. Antara yang masih stain ni lah kejap. ada kulit kayu manis kat depan saya. Kulit kayu manis ni. Yang ini saya beli di Dubai. Dia daripada Sri Lanka. Dia antara yang terbaik. Kan banyak jenis kan kulit kayu manis, kedemom, kedemom yang banyak jenis. So saya beli beberapa rempah. Apa dia main tu? Dan ini antara yang terbaik yang siapa nak? Saya tunjuk. Dia sangat wangi. Dia Kalau yang ini ni Kalau kata buat chai tea ke apa Ni lah Guna yang ini Ni kalau kat sana Kalau kat hotel-hotel mewah Dia buat kacau Buat macam sudu Kita kacau guna sudu kan air ha, Dia kacau macam tu ha. Ha, Aku dah rendam dah Kan Kenapa ha, Rosak dia Sebab contoh eh <coughs> Yang kulit kayu manis ni Boleh makan lah Bismillah Makan je Hmm Selalu Kunyah-kunyah Sebab dia akan Mewangikan badan Dia akan Mewangikan mulut hmm, Bismillah Sangat sedap Ya kulit kayu manis Buat masak Tapi kulit kayu manis Yang kita biasa buat masak tu Kualiti dia Biasalah kualiti buat masak lah Itu pun saya makan juga Tapi kalau nak yang Manis Ni manis tau Tak apa percaya Pergilah cari dekat Dubai Hmm dia lagi rasa kayu <laughs> Kayu kan Tapi manis Dia taruh gula ke puan tak Tak taruh gula Tapi dia kalau yang kualiti Memang pokok lah, tu manis Ni saya beli dekat Dubai Sangat mahal Saya beli banyak Dalam sekilo Hmm, saya tak buat masak sangat Tapi saya buat air Buat air teh, chai tea Hmm, karak tea Tahu apa beza karak tea dengan chai tea Chai tea yang tak ada susu Tapi ramai orang sebut chai tea Chai tea So bila you pergi Dubai you belajar tentang Apa beza karak tea dengan chai tea Dekat sana kalau you nak air teh yang ada susu Yang ada rempah tu Kita panggil karak tea Kalau so, you minta chai tea Dia akan bagi teh yang tak ada susu So beza dia okay? Dan kali ada rezeki saya akan tunjuk apa yang saya beli kat Dubai Rempah ratus Mungkin saya akan tunjuk um, uh, Cara saya buat air Okay So saya simpan Wanginya Okay Dan uh, saya nak war-warkan Di kesempatan ni Momentum Tahun ni kita Betulkan nak bantu 100 ribu orang Bukan bantu saja Bantu tu bantu ke puan Kena bayar tu bukan bantu <laughs> Bantu Korang kita nak belajar ilmu-ilmu ni, kita kena buat dulu tau. Untung rugi kita kena tanggung. Oh, cara ni salah ada rugi dah berapa ratus ribu. Kan? Bila kita ajar pada korang, yang sampai ilmu tu pada korang, adalah ilmu-ilmu yang kita dah berjaya. Setelah so, cubaan banyak kali dan kerugian berjuta ringgit. Plus kita buat marketing pun juta-juta setiap tahun. Ada yang tanya saya semalam, makcik-makcik. Iza... radio tu mahal tak? Mahal, cik, saya kata. Berapa dia tanya? Saya kata dalam hati saya, oh tanya berapa ke? Saya kena jawab lah. Kalau Sina tu, 2 juta, 3 juta, cik. <laughs> Sina saja. Radio Eh? Tu nak kata kenapa kita sambai, sanggup spend. Tu baru Sina. Belum radio lain, belum billboard, belum FBS. Yang memang semua pun tahu FBS makan duit orang. So macam mana nak elak berada kena makan duit kat FBS? Plus, FBS uh, Singapore yang jaga bahagian FB bagi tahu kita kita pun tak tahu nak ajar apa dekat momentum sebab momentum punya FBX sangat rendah sangat bagus dia punya conversion sangat bagus dia punya cost iklan pun sangat rendah kan kenapa kita dapat macam tu pengalaman kita dah buat berapa tahun kita dah spend duit jutaan ringgit untuk FBX saja apa ya eh? sebulannya 150000 kenapa saya cakap benda macam ni kita tak boleh dapat sesuatu dengan free. Kalau kita nak berjaya, kita kena beri, kita kena spend, kita kena invest, kita kena menanggung risiko. That's why penting kita belajar. Bila kita belajar, banyak kerugian-kerugian yang kita boleh elakkan. Dan kerugian itu, kalau kita kenalah eh, sangat sakit tuan puan. Why not? Tahun ni, kita memang betul-betul nak bantu 100,000 orang untuk tahu ilmu sebenar kita akan ajar insyaAllah online macam mana nak berjaga online. Kita akan ajar technical, FB technical, page, website dan sebagainya. Kita juga akan ajar, semua ni kita tengah susun tau. InsyaAllah kita akan persembahkan tahun ni. Kita akan ajar copywriting. Kita akan ajar cara nak tingkatkan sale. Macam-macam lagi. Dan Tuan Najib, memang dia dah umumkan kepada kami semua di Momentum yang kita nak, RPM kita yang dulu tu kan kita ada bayaran kan? RPM. Kalau saya silap, minta maaf sekali lagi eh. betul betulkanlah nanti. RPM kita, Tuan Najib nak bagi secara percuma sahaja. So rugi kalau korang tak ambil. Sebab kadang kadang, uh, macam tahun lepas memang berbayar. Kan? So tahun ni dia nak bagi percuma. So korang boleh just, kalau nak berkenalan tu, nak try belajar ilmu RPM, daftar je lah. Daftar join. Kena bayar? Tak kena bayar. Kalau korang suka, korang boleh stay. Dan korang boleh teruskan journey dengan kami. Kalau korang tak suka lah, tak minat lah, lah Ilmu dia ni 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 lah, susah lah lah Macam tu, tak apa, it's okay, cuba lain kali Mungkin waktu akan datang korang dah mula Alamak, kenalah belajar dalam-dalam sikit Kenalah belajar dengan momentum Belajar, belajarlah dengan kami balik It's okay, no hard feeling Apa yang saya nak cakap ialah Tolonglah tahun ni, tambah ilmu Sebab susah kita nak berjaya Susah kita nak pergi jauh Tanpa ilmu yang betul Ilmu kena betul tuan puan Okay, so bila kita belajar kita lagi banyak bersihkan hati, kita lagi banyak peluang kenal orang, kita lagi kenal. Kenapa kami punya partner sangat seronok duduk dalam partner? Sebab partner kami ada dalam 12 orang tu. Partner is dalam ultimate ultimate tapi dalam ultimate ada partner. Dorang sangat ni. 12 20 orang ni saling tolong-menolong 12 ke 13. Saling tolong-menolong. Kau nak apa aku boleh carikan. Sebab diorang kan banyak bahagian penyiagaan, banyak cabang. Banyak jenis penyiagaan. So semua boleh bagi buah fikiran. Semua boleh linkkan dengan kawan-kawan yang ada kat luar. Jadi mudah tak urusan diorang mudah. Nak, kau nak buat kilang, ayun ah, aku ada kawan yang tahu macam mana nak buat kilang. Even kami sini ada sediakan khidmat tu, servis tu untuk macam mana nak susun recruitment dan sebagainya. Okey tuan-puan, saya bercakap dah melebihi masa. Jaga diri semua. Saya nak minta maaf apa-apa yang tu kurang hari ni dan ambil lah sedikit. Tadi selain daripada Somong Takabur nanti akan atas saya akan share lagi lah saya akan kupas lagi sebab ilmu hati ni dia besar dan berat sikit. So saya tak boleh nak share banyak-banyak sangat nanti korang pun macam kan. Ha kita ada jangan uh, rasa suka dipuji tu pun satu penyakit hati juga sebab kalau orang tak puji kita macam kecil hati pula. Kan? Kena istifal selalu. Sama saya ingatkan diri saya ni. Dan uh, kita jangan kena kena ingatkan diri kita ini adalah dunia. Dunia adalah tempat tipu-tipu tempat main-main. Tu -main. so, jangan terlalu serius dengan apa yang ada di dunia ni. Jangan terlalu macam streskan diri dengan apa yang ada dalam dunia ni. Sebab bila kita terlampau kepada sesuatu, terlampau stres, terlampau mengejar, terlampau marah, terlampau happy, terlampau pegang, terlampau cinta. Bila Allah tarik, Allah nak uji tak Allah akan tarik? Kita akan down, jatuh. Sampai kita dah tak mampu nak bangkit semula. Sampai kita dah sebenarnya tak tahu apa sebenarnya yang Allah nak daripada kita. Rupa rupanya Allah nak apa tadi masa saya, cakap awal tadi? Allah nak kita lagi rapat dengan Allah. Okay? So, jadi orang yang sederhana. Hmm, dah habis dah saya telan. <laughs> saya telan tadi yang apa yang kulit kayu mana saya makan tu. Insya Allah Itu cara saya jaga makan. Dengan kadang-kadang kita pergi makan luar semua kan. Ada ajena motor. Saya pun orang yang kurang makan ajena motor. Hmm, tapi nak kata tak tahu bahan, tak letak bahan perasa tu tipulah. Saya makan kicap, saya makan sos, saya makan sos tiram. Sama je kan? Tapi kalau yang ajena motor tahu tu saya kurang. Sebab saya fikir saya dah banyak yang bahan perasa yang lain. Okey, sama je. Jaga makan, makanlah dengan sederhana, minum air putih banyak-banyak dan hmm, pastikan hati sentiasa bersih. Automatik Hmm, bila hati, sorry eh, saya sambil makan kayu tadi tu bercakap pun dah macam macam ni dah. Bila kita sentiasa jaga hati, walau apa pun yang berlaku pada kita, kita akan rational. Oh, kita jangan marah. Kita jangan benci kepada orang. Kita jangan putuskan silaturahim dengan orang. Kita hanya menjauhkan diri kerana kita tidak gemar akan perangai orang tu. Yang pada kita, kenapa engkau sombong dengan Allah? Tahukah engkau bila engkau sombong dengan manusia, itu maksudnya engkau sombong dengan Allah. Ramai tak sedar kan? Dan kenapa? Kadang-kadang, apa yang berlaku pada kita, kita kena bijak nak terima. Kalau kata Allah bagi ujian, kalau kita jenis tak bijak, kita pendek akal. Kita anggap macam Allah tak sayang aku, kenapa Allah uji aku macam ni, Allah Adakah aku ni jahat? Adakah aku ni jelah kalau aku jahat biar aku makin jahatlah. Kan? Kenapa Allah Allah dah jauhkan Allah pula dia kata jauh diri daripada dia. Yang jauh diri daripada Allah tu siapa kita? So bila kita cara kita menerima ujian yang betul ialah apa? Oh ya Allah. Oh orang ni sakitkan hati aku tapi dengan izin Allah. Oh orang ni hantar sihir kepada aku tapi dengan izin Allah. Apa yang Allah nak tengok dari kita? Kena banyakkan lah, banyakkan amalan, banyakkan zikir, banyakkan ibadah. Selalu bersihkan hati, selalu muhasabah diri. Selalu maafkan orang, selalu tolong orang. Perbaiki pekerjaan, perbaiki urusan, perbaiki usaha, perbaiki keputusan. Perbaiki kita punya akhlak. Macam, banyak, banyak lagi benda baik yang kita boleh fokus. Selain daripada kita fokus pada benda-benda yang boleh buatkan kita makin down, makin down, makin down. Okay? Kita okay, jaga diri semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.